pakaian, tudung, cantik dah tudung ni. Tapi dia spray dengan perfume. Apa perfume yang tak ada kat badan dia? 99 jenis. Kambing pun istighfar. Ah, tolong tak ada. Kambing pun ada. Bau kambing hilang, bau dia. Pergi nak beli kambing. Kambing Juli mata. Haram ya perempuan pakai berbauan orang ni sangat. Haram hukumnya. Bukan makruh. Mari masjid mulut merah. Bawa dia punya. Ini jin aku. Apa eyeshadow? Eyeshadow. Bulu kulit. Pergi masjid. Kalau kentut, dia balik. Tak payah apa-apa. Rosakkan dia. Mereka. Balik rumah. La ilaha illallah mukanya. Bedak sejuk je. Tak beli dekat Siam. After family, tukar warna. Putih. Macam poten harum sudah malam. Tiba-tiba black out. Suami cari lilin, candle. Isteri cari candle. Suami bawa keselam. Isteri dah berapa je. Isteri turun tangga, suami naik tangga. Suami tengok putih. Pass away. Pakai ni, ya Allah. Baju ni, baju. Saya tengok aja tengok. Perempuan ni, dia bagus. Pakai tadi dalam rumah. Dengan suami, Allah, baju ni pergi Langkawi. 4 years ago. Langkawi tu tulisan lang dah tak ada, dah tinggal kawi. Ya Allah, baju tu lah masak, baju tu lah dia tidur, baju tu lah basuh, baju tu lah menetek anak. Anak berimek. Anak isap ke surat, pegang hidup. Suami nak tumpang bayar. Zina kena ingat. Anak-anak perempuan kita yang still yang muda-muda, kena ingat ibu-ibu. Ibu-ibu, I want to remind you all, perempuan especially. Ibu-ibu buat maksiat, anak-anak perempuan kita buat dosa. Suami kita tanggung, ayah dia tanggung. Anak perempuan buat dosa, pakaian tak jaga, ibu-ibu tak tanggung lah. Yang tanggung bapa dia. Oleh itu, this your responsibility. Kena ingat. Sebab tu bapak masuk neraka bukan pasal masalah amal ibadat dia, pasal amal ibadat anak perempuan dan bini dia. Cantik dah, soban, janggut elok semua, di hitam legam. Apalagi tiba-tiba anak dia tak jaga, pakaian anak dibebaskan, pergaulan isteri dibebaskan, suami tak boleh masuk syurga. Nabi kata suami dayus alladhi yuqirru fi ahlihi al-qabsa. Dayus, suami dayus tak boleh cium bau syurga. Dibiarkan maksiat mungkar, benda yang terkutuk berlaku dalam rumah tangga dia. Isteri tak ada. Sebab itu dia punya formula. Suami masuk syurga, isteri masuk sekali. Isteri masuk syurga, belum tentu dia masuk sekali. Tapi kalau isteri masuk neraka, suami masuk juga bersamanya. Sebab apa? Pemimpin. Anak tak solat. Anak tak solat. Saya tak solat kalau saya belum balik. Anak lelaki dia balik lepas. Anak perempuan. Anak perempuan dosa bapa. Sehingga dikahwinkan. Kalau 45 tahun tak kahwin, takutlah orang tua tu. Perempuan dia lelaki. Madu di tangan kananku, racun di tangan kiriku, aku tak tahu mana yang akan ku berikan padamu. Itu kejumpa. Nah, kat rumah saya, saya pesan kat dia, my wife, saya doa jangan bagi isteri saya lebih kaya daripada saya. Ini saya doa ya. Yang kedua, isteri saya mesti ada agama. Itu syarat kahwin saya. Rupa pandang lain lah. Walaupun muka macam kuali pun tak pun. InsyaAllah, isteri-isteri ustaz ni cantik dulunya. Ya, yeah, cantik. Ya. Yeah. Jadi, benda-benda macam ni, dia, saya kata kat dia, abang ke pos, tak payah kontak-kontak pun. Abang pun tak kontak. Percayalah abang minta orang. Kemudian, bila dia pergi ke market, kedai-kedai, dia akan inform kat saya. Bukan saya semua pun, tapi dia faham sendiri. Ini contoh, okey?